Ya, masuk dapur awal. Sekejap lagi nak sambung kerja buat benda lain. Okay, panaskan air ni. Lepas tu, kalau biasanya orang pakai air panas kan, tapi tak sebab air pakai air kangen water. Kangen water yang untuk memang untuk masak. Surasri lain sikit. Dia punya pH pun berbeza. Insecure dengan Inai lawa lah. Tak boleh cakap pasal Inai lah, malas. Malas nak cerita. Ya, dapat tolong kalau... Tolong tengok, boleh. Sebab I tak pernah buat apa live yang masak ni, memang tak pernah confident lah. Sebab aku tahu korang kecam aku nanti. So, tapi tak apalah. Besar. Dia kata cepatlah DJ. Okay, dalam bila air dah nak panas ni, nak panas dah ni. Panas sikit. Jangan kuat sangat. First, letaklah serai ni diketuk. Macam banyak pula dua eh. Satu dulu lah sebab I nak buat sikit je ni. I nak buat untuk I dengan Pak Ustaz saja. Lepas tu lengkuai. Lepas tu ni dah ketuk ke belum tadi ya? Belum ketuk lagi ni rasa ni. Sabar. Lepas tu ni akar daun ketumbar. Cili, apa nama? Bawang putih sikit. Apa lagi nak letak ni? Benda lah tu dulu. Okay, empat benda ni. Akar ketumbar, lengkuas, serai. Serai letak dua ke satu? Sebab macam sikit kan? Satu je lah. Dia kata apa ni? Masa air betul, air kena sikit. Habis tu Bella. serius korang. Tom Yum ni korang kena ikut resepi ni. Memang sedap. Doh. Serai kena dua. Okay, sudah kata serai kena dua. Okay lah, dua lah. Dua lah. Okay, serai dua. Lengkuas cukup tak tu? Kena satu lagi. Cukup lah kan? Sebab saya nak buat sikit untuk dua orang je ni. Tom Yum small size. Tom Yum small size, guys. Okay. Lepas tu, saya nak buat tom yum campur hari ni. Jadi, saya letaklah ayam dengan udang. Ayam udang pula. Ayam dengan daging. Tom yum campur. Kan? Walaupun dalam hakikatnya memang tak boleh dicampur-campur dalam hidup. Mana kalau tangan aku ni? Astagfirullahaladzim. Boleh masih simpan. Udang tak mau. Lofa ada maid. Cuma dia orang nak buat benda lain. Okay, korang-korang jangan ni eh. Jangan stress ke saya. Sebab saya first time tau nak buat live ni. Kalau korang stress ke aku tak nak buat. Lengkuas cukup. Kalau lebih boleh terover rasa lengkuas. Betul. Betul. Hari ni saya nak campur ayam dengan ayam udang. Tak main campur kan? Kalau kita pergi kedai, kita tak tahu campur. Boleh kan? Tengah loya-loya ni lain lupa masa pun best kan. Baiklah kawan-kawan sekalian. Tak kuasa nak pakai tudung. So kita cuci tangan saja. Lepas tu nak letak apa lupa dah lah. Stress aku macam nervous pula. Okay, kita letak isi ayam ni. Ayam macam banyak pula tapi sebenarnya ayam ni dua ketul je. Bila dah potong kecil-kecil ni macam banyak. Tapi tak apa. Nanti kalau kurang air kita masuk air lagi. Daging pun macam banyak pula dah untuk dua orang makan. Tapi kalau buat sikit sangat tak cukup pula. Tak apalah eh. Bismillah je lah. Air kita tengok nanti. Kalau perlu tambah, kita tambah. Okay. Peliknya, korang letak tak ni daun lima purut kalau tom yum? Sebab air letak. Dan air suka rasa dia. Korang letak tak? Tapi kalau letak daun limau ni, air buang lah kan. Dia punya kat tengah-tengah ni. Kenapa suara garau? Tak cukup air kot. Okay. Letak eh. Korang letak? Air pun letak. Air pun letak. Daun lima purut ni sedap. Okay. Kenapa suami aku tak mendidih ni? Api dah kuat. Betul. Saya akan masuk bawang Holland dia kawan-kawan. Dia kata masuk bawang Holland lebih manis. Boleh. Kita masukkan sekarang sebab awak cakap. Kita masuk terus. Lepas tu dia lagi. Tapi tak apalah. Kan. Dofa jangan buang batang limau purut tu nanti pahit. Jangan buang batang limau purut tu nanti pahit. What do you mean? Batang limau purut tu. Batang limau purut ni saya tak pakai lah sebab pahit. Kan. Ini saya kena buang. Saya pakai daun ni saja.
Dia kata tak. Nak lambat sikit dia sebab dah tak dia tak protein dulu tadi. Baguslah korang ni. Sebab tu aku nervous nak buat live-live ni. Sebab korang lagi pandai. I macam budak apa nama junior yang baru nak masuk dapur, nak reti, macam nak show off masak. Tapi kalau aku masak, aku nak kecam. Kalau macam aku macam tak confident lah nak masak depan korang. Salah ni, letak ni dulu. Letak ni dulu, tak boleh letak pes penyatun. Macam sangat. Kenapa potong lagi macam tu? Ayam-ayam lah. Macam-macam lah. Penat lah. Ya. Yeah. Betul, gula daun saja. Okey, lepas tu mendidih-didih, kita pun letaklah dia punya paste. Okey, nak borak dengan korang dulu. I try lah paste ni, Blue Elephant ni. Dia ada halal yang ni. Halal. Sedaplah pula kan? Dia punya tom yum chili paste ni. Dia kata mungkin biasanya pakai yang apa? Panas dah pula kat sini. Lain punya. Tapi yang Blue Elephant ni korang boleh try. Pun sedap. I dah buat 2-3 kali. Sedap. Korang letak banyak ke sikit? Ha, sebelum korang judge aku jap lagi, bagi tahu. Sebanyak ke sikit? Sebab I letak banyak. Baru rasa tom yum tu, baru pekat merah tu. Dan air kita maintain sikit. Seboleh-bolehnya sikit air. Sebab akan cukup confirm. Lagi-lagi makan untuk dua orang kan. Cukup confirm. I nak buat simple je hari ni. Nak masak tom yum. Zas-zas-zas. Lepas tu sekejap lagi bakar daging yang harimau menangis. Zas-zas-zas. Walah. Lagi nak dekat buka puasa. Goreng telur. Okay. Alang-alang tu boleh tak kita masukkan carrot terus? Tahu lah kenapa carrot ni air terpotong kecil-kecil daripada lantak lah. Halal. Biasanya I buat carrot besar-besar. Tadi macam kepala tengah buat benda lain. Kepala tengah fikir benda lain. Macam, ya Allah kenapa potong macam ni lah. Tapi dah terpotong lah. Masuk je lah. Bagi dia cepat lembut sikit. Okay, nak terdadak betul, complete, ada darah daging. Habis tu nak macam mana Hassan Sidik kalau ada darah daging? Memanglah ada darah daging. Daging tu memang berdarah. Tapi dah basuh banyak kali dah tadi. Letak banyak sedap kan? Letak banyak sedap. Betul. Kenapa kena potong gitu? Macam masa sebetul kita salah potong carrot adik. Tadi I nak potong carrot lagu lain. Tapi terkeluar lagu lain. Doi. Daging siapa yang tak berdarah? Cuba bagi tahu. Okay, mari kita letak paste. Sebab tom yum ni senang je. Berapa sudu korang? Cepat. Sikit lagi boleh. I tengok colour lah. Kalau colour tu macam dah letup, okay cukup. Kalau colour tu korang letup, tambah lagi. I jarang buat tom yum ada daging. Biasa tom yum seafood, tom yum ayam. Tapi tak apalah. Ustaz suka daging. Masukkan daging sekali ni. Ibu banyak lagi daging yang beti tu yang tak masak. Okay, apa lagi? 4-3 sudu boleh? Oh, lagi banyak lagi. Habiskan sebotol air limau. I tak pakai air limau. Barang dapur mat. I pakai cuka sebab kalau limau nipis nanti garam apa benda tu? Pahit. Letak cili betul. Dah lagi nanti mana sentuh miam tu. Oh. Lofa, macam mana Lofa pregnant Abbas and be available dulu lemah betul puasa this year. Kalau breastfeeding buka lah puasa kalau pregnant. Kan? Nanti kalau susu drop teruk, benda tu dah macam memudaratkan pula untuk anak awak. Tapi kalau boleh tahan, susu pun okey, boleh lah puasa. Macam biasa. Okey dah. Ni dah mula-mula kita pengangkan hati sikit. And then, I jenis yang letak Thai palm sugar. Ini Thai punya macam kita gula Melaka kan? Tapi ini gula Thai. Sedap. I akan beli satu paket, ada dua paket. Letak dalam botol ni. Lama boleh simpan. Ini kejap lagi kita letak. Oh, tomato. Astagfirullah.
Cuma tu kita letak sikit je boleh. Cukup tadi tak tu. Tomatnya udah. Kemudian, oh lupa astagfirullah. Pati ayam. Patut aku masuk tadi. Lupa lah. Apalah eh, lupa-lupa daripada puasa ni dihalalkan, dibolehkan ya. Nampak tak tadi saya cakap letak kuah sikit je. Kuah ni letak macam ni je, tapi see, dia nampak cukup dan banyak sebenarnya. Kalau you letak air banyak, dah fail, itu dah kegagalan pertama dan sampai dah akhir. Tom yum banyak air, rasa pun dia tak dia tak apa nama, dia tawar je. Walaupun pakai pis banyak. Kita masukkan sikit lagi boleh tak? Nak cantik lagi colour dia. Dah sudu dia pakai. Terendam dah. Okay. Lepas tu you all. Kita nak letak cuka sekejap lagi. Bagi daging tu empuk sikit, lama sikit dia berendam dalam air tom yum ni. Sebab kalau biasa, kalau seafood, cing cing cing, habis. Tapi kalau daging ni kita bagi time lah juga kan. Bagi dia lembut, bagi dia betul-betul masuk. Lofa macam mana? Eh, apa lagi? Tak ada lagi soalan. Cuka pun okey. Banyaknya. Sabar. Nak scroll dulu. I tak pakai susu cair. I pakai santan. I pakai santan kelapa muda. Sebab. Sebab. Tahu biasa pakai santan. Kalau susu, kalau kicap apa. Fish sauce pakai yang ni. Biasanya dulu pakai juga yang dalam yang tin plastik tu, yang bekas plastik tu. Tapi tak apalah, nak try yang better. Ini dia cakap first extract. 100% all natural. Halal pun. Ya. Yeah? Barang-barang kita beli dapur tak lepas. Kalau tak ada halal, nampak ustaz tak kasih punya. Dia akan keluarkan balik. Walaupun benda tu buah. Ya? Penat aku pergi shopping dengan dia. Ayo. Don't judge the book by its cover, ya. Yeah? Santan lagi sedap. So, santan lagi lemak. Ya, yeah? Nanti je kita masuk santan. Okay, korang bagi tahu, eh. Santan, korang masuk time bila? I masuk last-last lah, kan? Nampak sedap pula dengan aku ni. Siapa nak try, ya? Eh? Dah buat-buat ni. Siapa tak puasa sehari ni? Kau tak puasa? Kau try je. Ini air ramai kat rumah ni, tak puasa. Ada yang tak puasa, ada yang puasa. Dan itulah ya kawan-kawan. Lepas buat-buat tak nampak letak kakak dia. Aku tak nampak lagi ni bila sebab pakat terhalang dengan apa nama ni. Santan lagi sedap kau letak. Tom yum, betul. Betul, ya, ya. Banyak ni Lofa kena berguru dengan cikgu. Saya ini junior. Kalau memang kalau laki aku suruh buat video masak, aku memang tak suka sebab memang tak confident sebab aku tahu video tu kena kejam. Tapi hari ni rasa macam okeylah confident kat Tom Yum sebab Nabila pun tak pandai buat Tom Yum. Okay, so sis shut up. So Tom Yum kau belajar dengan aku. Okay, jom kita masukkan ni. Fish sauce. Tadi kita punya... banyak mana? Cukup lah kot, eh? Okay. Ada sikit lagi. Ada sikit sana dah pula. Okay kot. Terlalu. Lepas tu, kita masukkan juga Thai palm sugar. Bismillah. Thai palm sugar. Sikit kot. Okay. Dah dulu. Dah cukup sikit. Cukup. Ya, kawan-kawan. Saya tak letak di mana pesis sebab tak suka. Rasa pening aku nak try di ujung-ujung tu. I think kita dah boleh letak cili padi. Kita letak daun limau. Okay, kacau. Nampak
sedap ke tak? Last sekali nanti baru letak daun ketumbar. Kalau Rizalman dia suka kacau pakai sudu. Sebab apa tahu? Kalau dalam periuk macam ni pakai sudu dia macam lebih rata. Kalau pakai senduk macam ni kan rosak lauk-lauk kan. Tomato-tomato pun hancur semua. Sebab pakai sudu ni dia macam beralu lah sikit. So okey lah eh. Okey. Kadu pun dah cantik. Kepekatan pun okey. Santan tak masuk lagi, lupa. Sebab apa jadi kata-kata gini? Saya pakai santan yang dah frozen ni. Kenapa dia kata-kata macam ni ya? Santan ke sejak? Lembik je lagi. Benda. Haa, tu lah pasal. Kenapa santan jadi macam ni ya? Sebab santan ni I... yang air dah frozen kan, dia jadi macam ni. Okay lah, cuma kita try. Dah siap, cukup. Kiki, mana tadi Kiki? Kena ada rasa masam, kena ada rasa masin, kena ada rasa manis sikit. Semua rasa baik, apa santan punya macam tu kan, aku bagi sejuk tu. Santan sejuk, betul. Santan tu kalau frozen memang macam tu. Habis tu macam mana nak bagi dia okey balik? Kalau dah frozen, macam mana nak bagi okey balik? Habis tu mata aku hancur tu. Jadi tak lawa, betul. Okey tak? Okey tak? Macam mana rasa ni? Ada manis-manisnya. Dah, settle, api. Pedas. Pedas bagus. Siap. Dah. Santan sikit je tak tadi nak bagi lemak-lemak. Santan frozen macam tu kalau dia kalau cairkan, ya ke? Nyesal pula. Tak apalah, halal. Janji sedap. Okay dah. Siap. Dah pergi berbuka. Saya suka makan pedas. Okay korang, sekejap lagi I live lagi, I buat dengan Rumah Menangis pula. Yang tu second punya menu. Okay, see you later. Dan I nak buat goreng telur sekali. Lepas habis dah goreng telur, settle. Thank you Layan masak. Nanti kita masak lagi, okay. Suka betul, suka pedas. Nampak sedap lah. Habis still. Okay dah. Cukup lah tu. Nanti. Okay. Bye korang.